Okey, yang ini kita tengok percukaian. Okey. Sekejap. Percukaian dulu. Hari semalam saya bagi percukaian ke insurans? Percukaan je aku. Betul kan? Saya cari bagi percukaian. Okay, kita buat percukaian dulu. Nanti kalau habis kita masuk insurans ya. Okay. Okay, sekejap mana saya punya. Okey, soalan satu. Antara berikut. Okey. Yang manakah dikategorikan sebagai pelepasan cukai? Okey. So, ni ialah cukai. Cukai ada banyak jenis. Okey, so kalau ikutkan, kamu tahu ada nama cukai apa? Alone. Loan. Bukan, iaitu ni untuk pendapatan. Kita ada tengok, cikgu terangkan balik eh. Okey, cukai. Kita ada cukai pendapatan. Lepas tu kita ada cukai jalan. Kalau bawa kereta jadi cukai jalan. Okey, kalau beli rumah jadi cukai apa? Sewa? No. Cukai pintu. Pintu. Maksud kalau kamu beli rumah mesti rumah tu atas tanah kan? So dia ada cukai tanah. Okey. So cukai yang terakhir ialah bila kamu beli barang kita kena ada cukai perkhidmatan. Bagi So ada lima cukai. Okey, yang nanti kita baru jawab soalan satu. Kita tengok dulu, kita imbas kembali. Kita ada lima jenis cukai. Kenapa kerajaan buat cukai? Kenapa? Sebab kita nak bantu balik ekonomi. Ekonomi negara dan nak bantu rakyat yang miskin lah. Okay, sebab tu dia kutip cukai. Lepas tu dia juga untuk buat prasarana. Betul macam apa? Facility. Contoh kita nak ada bas, ada apa tu, perkhidmatan teksi awam lah. Ya betul, teksi. Lepas tu dia ada bahasa awam. LRT kan. So semua tu dia kena ada duit baru boleh buat perhentian dia kan. Macam LRT kena ada perhentian, betul tak? So dia kena kutip lah cukai untuk dia tampung kos. Okay. So cukai pendapatan ni, kamu kerja saja kamu kena cukai pendapatan. Bila gaji tinggilah, lebih daripada 2,800. Okay. Gaji 2,800 ke atas, cukai. Okay. Yang ni kalau kamu beli kenderaan, mesti kena cukai setiap tahun. Okay, gaji ni setiap bulan tau. Okay, cukai setiap tahun. Cukai pintu dua kali setahun. Dia kutip kalau beli rumah. Okay, cukai tanah setahun sekali. Okay, cukai perkhidmatan setiap kamu pergi beli barang atau pergi kedai makan, kenalah cukai. Okay. Yang ni setiap kali kamu masuk kedai lah. Okay. So siapa yang kutip? Okay. Kalau cukai pendapatan, yang kutip ialah LHDN. Okay. Lembaga Hasil Dalam Negeri.
Cukai jalan. Okey, cukai jalan. Siapa yang kutip? Tahu tak siapa kutip? Cukai jalan, istilah JPJ. Jabatan, inilah pengangkutan jalan. Okey. Kalau cukai pintu dengan cukai tanah, yang kutip ialah majlis lah. Majlis perbandaran. Perbandaran. Okey. Kalau cukai perkhidmatan, yang ini yang kutip ialah custom. Okey. Yang ini ialah, inilah yang kamu perlu tahulah. So, ikut soalan pertama. Antara berikut yang manakah dikategorikan sebagai pelepasan cukai? Okey, pelepasan cukai ini berlaku untuk cukai pendapatan. Okey. Cukai pendapatan. So, antara empat itu yang mana yang boleh dikategorikan sebagai tak perlu, boleh tolak, tak perlu bayar cukai. Sangat si cikgu. Si. Sebab apa si? Yura pengajian education. Sendiri. Ya, betul. Sebab education tak perlu cukai. So maksudnya kalau contoh kamu sambung belajar dan kamu kerja juga, so kamu boleh tertulislah dekat LHD, saya ada bayar yuran belajar. So kita boleh kurangkan jumlah bayaran cukai. Okay, boleh? Faham tak? Faham. Maksudnya kita bayar cukai, tapi kita boleh kurangkan cukai kita. Okey, kita ataupun kita boleh minta balik duit kita. Kita dah bayar dulu kat dia, nanti kita boleh claim balik. Okey, dua. Antara berikut, yang ini pengecualian cukai. Ada dua Yang tadi pelepasan. Pelepasan, yang ini pengecualian. Ini pun untuk cukai pendapatan tau. Dia dapat pengecualian. Maksudnya dia dapat kurangkan lagi duit yang dia perlu bayar kepada LHDN. So yang mana satu dia boleh kurangkan? Donation to the state libraries. Betul. Lagi satu? Give to various organizations. Okay, betul. Maksudnya... Cikgu, itu apa cikgu? Zakat atau fitrah atau apa? Oh, yang itu nanti saya cuba terangkan ya. Sabar. Yang okay. Jawapan yang pengecualian betul. Hadiah dengan donation. Okay, so betul. Rebate ini ialah jika... Gaji. Income tax lah. Income tax ni cukai lah. Income tax ni cukai. Income tax ni. Yang ni income tax. Bahasa Inggeris ni income tax. Okay. Tapi apa yang menyebabkan kita boleh kurangkan kita bayar cukai? Jika kita donate kita punya duit yang kita dapat gaji tu, kita donate sedikit atau kita give to organisasi tu, maksudnya pertubuhan anak yatim ke, pertubuhan penyakit apa tu, pesakit Down syndrome ke. So dia kat situ bila kita bagi dekat satu organisasi NGO tu, kita boleh kurangkan kita punya cukai. Tapi kalau rebate ni dia bukan tolak pengecualian ataupun pelepasan, dia ialah jika gaji kita bila kita kumpul setahun dah tolak apa-apa kita punya
pengecualian dengan pelepasan, kita punya gaji kita dapat RM35,000 ke bawah setahun ya, setahun kita boleh dapat tolak lagi RM400. Ah, kita dapat rebate. Okey, ni. Jika kita punya gaji kecil, ah kita dapat. Kalau kita punya gaji besar kita tak dapat. Okey. Zakat atau fitrah ini hanya untuk orang Islam. Okey. Kena derma, buat derma. Tapi derma ni kita panggil zakat. Okey. Zakat ini dia bagi hadiah jugalah, bagi duit jugalah. Tapi dia ikut nilai gaji kita. Contoh saya gaji RM3,000 kan. So saya kena setiap bulan saya kena bayar zakat RM150 macam tu. So saya kena bayar. Dia bukan rela hati, bukan. Dia memang macam cakap, dia ialah satu tanggungjawab. Bukan bukan dia paksa, tapi memang dalam rukun Islam, maksudnya dalam siapa yang Islam mesti buat. Kalau tak, dia tak jadi orang Islam lah. Macam tu. Faham tak? Saya bagi maksud yang senang sikit bagi kamu faham lah. Ya, faham juga. Faham ya? Okay. So dia bukan pengecualian. Dia lain ya. Next. Isha memiliki sebuah rumah kediaman di Taiping. Okay. So yang ini soalan untuk cukai pintu bukan gaji lagi. Ini bukan pendapatan, bukan bayar income tax, tapi dia bayar cukai pintu. Okay, rumah dia. So tengok, dia kata harga rumah dia tahunan ialah RM7,226 dan kadar cukai pintu ialah 5%. Hitung cukai pintu yang perlu dibayar oleh Kisha untuk setengah tahun. Ingat cukai pintu tadi saya cakap dua kali setahun. Kat sini cikgu dah tunjuk. Okay, cukai pintu dua kali. Okay, dua kali setahun. Maksudnya setengah tahun berapa bulan? Setengah satu apa? Setengah tahun. Berapa bulan? Dua bulan lah. Oi, dua bulan saja setengah tahun? Tiga. Saya tak tahu cuba. Saya ingat apa? Sekejap cikgu. Maybe I guess around August or May. May. Like around 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Satu tahun berapa bulan? 12. Okay. 1 year. 12 month, right? Okay. Oh, kalau... So, half satu... year? Half year? Half year? How many apa? 2 year apa? 2 year, 2 bulan lah. Kan. 12 month divide by 2. Enam. Ya, enam. Oh, enam bulan. Wow, we are really suck at maths, man. So, ingat. Maksudnya, half year tu maksudnya 6 bulan je. 6 bulan, satu kali bayar. Okay. So, macam ni kita nak kira.
kita ada harga rumah dia untuk setahun 7,226. Kita darab dengan cukai pintu dia. Okey, so, cukai pintu dia 5. 5 per 2. Hai. Itu 5%. 5 per 100. 5 per 100 baru per 2. 361.3. Okay, good. 5 per 100. Dapat berapa tadi? D, cikgu D. Jawapan D. 361.3. D. Belum dapat jawapan lagi. Tadi kamu cakap half year kan? Half year kena divide berapa? Divide 2. Divide 2. Ah, so kita punya answer tadi kena divide 2. Ah, sebab ini harga setahun. Ah, D ni harga 1 year. 100. Now 180.65 B. Yeah, B. Okay, good. Faham tak? Faham tak soalan dia? We cannot straight find the answer like that. Kita tak boleh direct. Kita kena apa? Ya, fahamkan soalan dia nak yang mana satu. Okay. Adelia, okay, ini ialah cukai perkhidmatan. Okay, dia pergi restoran kan. So macam mana nak kira. So kira, kamu kira dia nak makan tu. Dia nak makan berapa? 2 pinggan mi goreng. Okay, so kena darab lah. Mi goreng kena darab 2. Berbola ayam. Oh. Ha. 6 biji berbola. Chicken ball dia makan 6. So times 6. Air lepas dia minum 2. 2 gelas. Times 2. Okay, so you nasi goreng dia tak makan kan? Nasi goreng dia tak makan. So jangan kira nasi goreng lah. Kamu so, tambah. Mi goreng tu RM8 lah. Okay, RM8 plus. Meatball and meatball. Chicken ball. Sekejap dia bu. 0.20 times 2. Ah, mat error. Sekejap dia bu. Mat error. Satu ringgit. Satu ringgit 20 sen. Yang satu meatball. RM1. Okay. After that, you plus also the ice. Times 2. RM5. Oh. Kalau saya pernah tempat, dah teh satu lagi saja. Itulah ni mahalnya. Dia makan dekat kafe. RM48. No wait, I times. Mahalnya. 40 baru breakfast. RM14.20. B. RM14.20. Belum lagi. Oh, itu tadi pasima. Kita dah ada kat bawah ni ada charge perkhidmatan. Okay, so time itu 6%. 100. Okay. Salah. Tunggu cikgu. Mahalnya. Mahalnya. Saya punya kaget tu RM8. Tak ada jawapan. I got 0.852. Tak, RM14.20. Lepas tu, itu 6% tambah. Tu. Oh, tambah. Dah, tambahlah. RM14.20 tambah. RM20.20. Mana? Macam mana tambah? RM14.20 tambah dengan 85 sen. Betul ke? RM15.05. RM15.05. Ini 85 sen tu apa cukup 85 sen? 85. 85 sen lah.
Itu macam mana dapat cikgu, macam mana dapat? Tu RM14.20 darab 6 per 100. Yang ni, Oh. yang ni. Dapat tak? So yang dua tu tak payah tengok lah. Kita ambil apa, sebab dia kecil daripada 5 kan. So kita tinggal lah RM15.05. Mahal, mahal. Apa? Makan dekat restoran. Okay, next. Tengok. Yang tadi cikgu cakap. Kat manakah siapa yang kutip? Okay, yang manakah pasangan yang betul? Cukai tanah, siapa? Cukai jualan dan perkhidmatan, siapa? Cukai pintu, siapa? Cukai pendapatan, So yang manakah yang betul? Cukai tanah tadi, ya, tengok. Cukai, soalan satu tadi sebelum terangkan dulu. Cukai pendapatan LHDN. Cukai jalan JPJ. Cukai tanah dengan pintu majlis pihak berkuasa tempatan lah. MPK ya? Betul. Macam tu. Cukai jualan perkhidmatan kastam. Kita tengok mana satu pairing yang betul. Cukai tanah dia kata LHDN. Lembaga Hasil Dalam Negeri. Betul ke salah? Salah kan cikgu, lembaga. Salah. Cukai jualan, jualan dan perkhidmatan kastam. Ya ke? Betul lah. Betul. Dua. Cukai berkuasa. Itu MPK tadi lah, majlis pembandaran. Betul. Yang cukai, air tu salah. JPJ pula kutip cukai pendapatan, salah. So jawapan kita dua dan dua tiga. Ya. Okey. Tengok nombor ini satu kereta. Kertas. Ni pasal kereta. Kereta maksudnya cukai. Cukai jalan. Okey. Cukai Toyota jalan. Innova. Okey, cukai jalan. So dia ada dua kereta lah, Proton X70 dengan Toyota Innova. So kapasiti dia dah bagi tahu 1799 dengan 1998 ni engine, engine CC engine. Okay, so kalau beli Proton X70, dia masuk dekat inilah. Okay, dia punya kapasiti engine. Tapi kalau beli Toyota Innova, dia kena bayar harga lain. Sebab CC engine dah besar, so harga dia mahal. Okay, so yang ini kita hanya bayar setahun sekali. Okay, okay, tengok soalan dia. Puan Adlina, dia beli salah satu kereta dalam jadual. Cukai jalan yang dibayar adalah, nampak dia punya keyword, lebih. Okey, dibayar adalah lebih daripada 280. Okey. So kereta manakah yang dibeli oleh Puan Alina, dan seterusnya hitung cukai jalan. Okey. So mana satu dia beli? Dia beli Toyota Innova ke Proton X70? Proton lah. Proton. Kenapa Proton? Tengok tadi ayat dia. Dia bayar harga lebih daripada 280. Kamu tengok dekat harga kadar cukai. Yang mana 280 ke atas? Toyota, Toyota.
Toyota. Tengok harga dia. Banyak lagi kan? Dia punya CC lagi, okey CC. CC dia tinggi, dia ambil yang ni. So dia bayar 280. Cikgu, 60 kata CC lebih. CC tu apa? Ha? CC tu apa dia manikan dan? Engine tu, engine CC apa maksud dia? Itu apa engine punya apa? Apa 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 tu apa tenaga? Dia punya tenaga, engine tenaga. Ya, yeah, dia boleh dia akan boleh pergi pickup apa? Dia laju sikitlah. Laju. Maksud tu dia kalau you're not a fan of cars. Dia lah contoh kalau kamu beli kancil kan dengan Myvi, contoh kancil dengan Myvi, kancil CC dia 1.3 contoh, Myvi 1.5, so Myvi lagi besar sikit kan. So kalau kita berhenti dekat traffic light, siapa gerak dulu? So kita tahulah siapa yang boleh jalan dulu bila dia gear 1. Maksudnya CC dia besar lagi lah. Kalau dia macam slow sikit tu, maksudnya dia pick up slow dia tu, CC dia rendah lah. Tapi kalau dia main handphone masa traffic light tu, jangan cakap lah CC besar pun slow. Faham kan? Dia main handphone dulu, lepas tu orang belakang pun horn. Itu dia berangan. Itu sesi okay. Otak dia lambat. Betul. Okay, kita tengok dia beli Toyota Innova. Okay, kita kena jawab soalan dia. So kita soalan dia tanya tentukan kereta kan. So kita tulis Toyota Innova. Okay, dia beli ni. So seterusnya dia suruh hitung kan. Hitung bermaksud harga dia tadi RM2.80 pula. RM280 okay, tambah. Tengok. Tengok dia tambah kan. Nampak? Tambah. RM0.50. Okay, RM0.50 setiap CC yang melebihi RM1,800. So berapa CC sebenarnya Innova ni? Okay, RM1,998. So dia lebih daripada RM1,800. So berapa lebih? So kita tolak lah. Okay, kita buat RM1,998 tolak RM1,800 darab dengan RM50. Okay. So kira dalam kurungan dulu, darab dengan 50 sen, baru kita tambah. Berapa? 1998 tolak 1800. 198, sorry. Okey, darab dengan 50 sen. Apa 99? RM 99 ringgit. Okay, tambahlah. Dapat berapa? 28. 379. 379. 79. 379. Okey, betul. 379. Okay, faham tak? Faham. Ya, faham juga. Mana dapat 198, kita kena ambil ni lah. Capacity engine dia tolak melebihi berapa dia cakap kat sini. Baru darab dengan harga ni, harga dia depan. Kalau dia beli Proton, tolaklah RM1,600 tau. Harga dia 40 sen, tak sama. So bila exam nanti memang dia akan beri jadual. Kita tak perlu hafal jadual, kita hafal macam mana kita nak kira saja. Jalan kerja kena hafal. Ya, kalau hafal jadual tak ada fungsi pun jadual tu diberi.
Okay, tengok nombor dua. Yang ini tadi cikgu cakap, kenapa kerajaan buat cukai pendapatan? Kenapa dia buat cukai jalan? Kenapa dia buat cukai perkhidmatan? Katakan dua tujuan dia membuat cukai. Tentang cikgu dah cakap, ulang balik apa cikgu cakap tadi. Kamu rasa kenapa dia kena buat cukai? Nyatakan dulu. A ke cikgu? 2A. Ah, 2A, 2A. Kenapa? Nyatakan dua tujuan. Kenapa kita buat cukai ini? Kenapa kerajaan nak kita bayar cukai? Cukai kerjaan ke? Cukai pendapatan lah. Kenapa dia buat cukai pendapatan? Kenapa dia buat cukai jalan? Sebab kita nak apa tadi? Interest ah? Cukai untuk interest ke? Bukan. Tak. Kita nak buat apa? Faham tak? Kamu ada gaji. Contoh kamu kerja kan? Tapi kerajaan minta kamu beri sikit gaji kamu, bayar dekat kerajaan. Oh, macam apa? Nak. Macam SST lah. Yes, SST. Kenapa kamu pergi makan dekat kedai tu? Dia bagus sebenarnya RM5 tapi kamu bayar RM5.50. Macam tu. Kenapa dia nak duit tu? Kenapa dia minta kamu bayar balik? Pertama, sebab dia nak menggunakan duit tu untuk mentadbir mentadbirkan negara. Okey. Mentadbir negara tu maksudnya bila ada duit baru negara boleh buat apa-apa yang itulah yang rakyat mintalah. Contoh nak buat jalan raya, betulkan jalan raya, betul tak? Macam apa, memajukan negara. Ya, betul. Lepas tu dia juga boleh buat apa? Bangunan. Apa bangunan? Bina, buat pembangunan. Okey. Membuat pembangunan. Okey. Selain tu juga tadi saya cakap kalau dia ada duit dia boleh agihkan duit kepada cikgu apa? Rakyat lah. Memberi sumbangan, memberi sumbangan. Ayolah. Oh ya. Yang inilah sumbangan, bagikan duit kepada rakyat yang memerlukan. Inilah sumbangan yang kena bagi. Okey. Yang B. Yang ini cukai tanah. Cukai tanah. Cukai tanah ialah setahun sekali je lah. Tak payah bahagi dua macam tadi. Kita darab saja. Luas tanah. Luas ni lah, panjang darab lebar ni, luas darab dengan harga. Okey, dapat berapa? Yang 45 tu darab ke cikgu 45 apa tak? Ya, darab 80. Dapat lepas apa? Dapat 3,600. Lepas tu meter darab lah dengan harga. Harga 0.24. 864. Okey, betul. Berapa? RM? RM 864. 64. Okey. Boleh? Ya, boleh. Okey. Seterusnya. Yang ini
Siapa Wong dengan Silva? Okey, dia tanya siapakah layak mendapat rebate cukai sebanyak 400. Okey. Siapakah layak? Okey, maksudnya bila dia gaji dia tolak jumlah pengecualian cukai dengan pelepasan cukai, dia mesti gaji dia RM 3,500 ke bawah. So kamu kira Wong dapat berapa? Silva dapat berapa? Tolak eh? 5, 6, 3, 4, 5 tolak, tolak dapat. Yang ni pun tolak. So tulis tau. Kalau Wong RM 5, 6, 3, 4, 5 tolak. Cikgu, tu Wong dapat apa? 35 ribu apa 735. Okey, kalau Selva Jap, 58. Tiga apa 33,550. Okey, so siapa yang kurang daripada 35,000? Selva. Silva. Okey, so jawapan kamu Silva, Silva layak. Salin balik ayat dia. Eh. Yang siapa yang layak? Silva layak. Mendapat rebate cukai sebanyak 400. Tulis tu kerana. Nanti kamu tulis kerana apa? Kerana saya tak tahu. Itu saya tulis kat atas tadi. Apa ni? Yang ni. Ha. Sebanyak RM400 kerana pendapatan kerana apa ini? Sekejap, kerana cukai sudah melihat. pendapat dikurang dikurang Kerana ke atau pendapatan kurang daripada kerana pendapatan cukai berapa bercukai bercukai kurang daripada wang daripada yang atas tadi saya tulis RM RM apa 35 kosong. Ya betul, 35,000. Okey. Itu ayat dia. So ini Silva layak semua mendapat. umpama makan ke cikgu? Ini semua umpama makan. Pemakar. Pertama, kita buat jalan kerja. Okey, dapat 2 markah. Lepas tu kita tulis nama yang harga dia, nama orang yang layak. Silva dapat 1 markah. Lepas tu kita tulis kerana tu. Kerana apa? Kita dapat 1 lagi markah. Tu dapat 4 markah lah. Bila kamu kena jawab lah. Kalau kamu tak tulis kerana apa dia dapat, tak dapat markah yang last tu lah. Kamu hanya Dapat dapat 1 markah saja. 3 je lah. Oh, sebab 3. Kamu buat jalan kerja, kamu ada buat jalan kerja ni. Oh. Jalan kerja 1 markah, 1 markah. Jawab Selva 1 markah. Kamu tulis ayat akhir ni 1 markah. Dapat lah. Okay. Seterusnya kita ada apa ni? Encik Jamal, okey, Encik Jamal dia punya cukai pendapatan dia nak kena yang mana satu. So kita kena kira gaji Encik Jamal, adakah dia tergolong dekat jumlah gaji dia dekat sini atau dekat yang 70,000 hingga 100,000. Okey. Dia ada pelepasan cukai individu, lepas tu dia ada insurans, dia ada buat donation. Okay. So kita tengok duit dia, gaji dia berapa. Okay.
diberi bahawa pendapatan tahunan Encik Jamal pada tahun 2020 ialah RM82,790 dan bayaran zakat ialah 800. Okey, Encik Jamal ni orang Islam, sebab tu dia kena bayar zakat eh. Okey, so kita tahu dia bayar 82,000. Dia dapat gaji 82,790. So kita kena kira lah, hitung pendapatan bercukai ah. So macam tadilah. So kita ada gaji tahunan. Okey. Kita tolak dengan pelepasan. Ha, pelepasan kat sini. Ha, so tolak semua ni. Okey, tolak 9,000. Tolak 6,000 berapa tadi? 6,860. Tolak juga 2,500. Apa? 64,430. Dapat berapa? 64,430. Okey. So ini ialah pendapatan bercukai. Tapi jangan lupa tadi dia ada bayar zakat. 800. 800. Tolak 800 nanti eh. Belum lagi. Kita tolak. Lepas kita kira pendapatan, cukai pendapatan dia, baru kita tolak dengan 800 eh. So dapat 63,630. Jangan tolak lagi. Jangan tolak lagi. Kita kena kira dulu. Kita nak kira dekat jadual tadi. Jadual tu kita tak tengok lagi. Kita tengok jadual dulu, baru kita dapat harga yang betul. Okay. Jangan tolak lagi. So kita ambil 64,430 kan. Kita tengok jadual. So dia dia masuk dekat mana satu? 50,001 hingga 70,000 ke 70,001 hingga 100,000? Saya tu 50,000 sampai 70,000. Ya. Yeah. Betul. Betul. So kita baca yang pertama, dia kena bayar apa? Satu apa? Apa? 1,800. 1,800. Okey. So kita kira kat sini eh. Nak kira cukai pendapatan dia. Okey. Bayaran pertama, bayaran pertama, bayaran ni kena kira. Okey, first lah, senang dia ni sikit. Oh, first RM 1,800. Okey, lepas tu seterusnya, next ialah 20,000 berikutnya ialah 14%. Okey, 14%. So berikutnya tu tolak lah. So kita tadi berapa? 64,430 tolak yang pertama tadi 50,000. Okey, 50,000 eh, yang pertama. Okey, tolak 50,000. Darab dengan 14%. Eh, 14 pula. Ha, betul kan? 14 yang depan. Okay, betul kan? 14. Ha, so darab. Tolak dulu, lepas tu darab. 20 apa? 20202. Ha, betul. 2020 point? Point 2. 2. Oh my god, it's 2020. So, 2020 sudah habis. Itulah. Lepas tu kita dah dapat ni. Kita kira lagi tu, tak habis lagi. Kita kena tambah balik. Yang tadi kita ada RM 1,800, tambah balik 20.20 sama dengan berapa? 38 apa? 3,820 20 sen. Okey, 20 sen. Okey, sekarang baru tolak zakat. Dah ada lah. Tahu. Dah tahu cukai berapa, baru kita boleh tolak nilai zakat. Kalau kita tolak awal-awal tadi, jawapan kita salah. 3,020.20. Yes. Mesti tolak selepas kita tahu berapa cukai yang kita kena bayar. Okey, faham tak?
Ke tak faham yang step ni? Cikgu, itu 14 apa 100 macam mana dapat? Yang ni? Ha. Oh, itu kadar. Okey. Ah, kadar ni. Ah, so kalau lebih saja 14 per 100. Kalau dia masuk dekat kumpulan 70,000 1 sampai 100,000, ah kadar dia tak sama. Ah, dia jadi 21 per 100. Okey. Okey. Ah, so seterusnya nyatakan perbezaan pelepasan cukai dengan rebate. Ah, so kita buat macam inilah. Pelepasan cukai ialah tolak, tolak, kita tolak tadi daripada mana? Pelepas ni pelepasan kan? Yeah. Kita tolak daripada pendapatan, pendapatan tahunan. Okay. Kalau rebate cukai ialah kita tolak daripada kita tolak daripada pendapatan bercukai. Okey. Pendapatan cukai pendapatan cukai ni daripada yang bawah ni. Cukai pendapatan. Okey. Faham tak cukai pendapatan yang mana? Berapa Encik Jamal punya cukai pendapatan tadi? Dia kena bayar berapa? Berapakah nilai cukai pendapatan yang Encik Jamal kena bayar? Yang mana satu jawapan yang soalan bagi mana? A ke B? A ya. Tengok balik. Oh, cukai apa? Oh, B, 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 B. B, okay. Okay, so saya highlight sekejap. Okay, yang ini ialah cukai pendapatan. Okay, yang Encik Jamal kena bayar dekat LHDN. Okay, yang ini yang 64,430 ni ialah pendapatan bercukai. Okay, beza eh. Nah, kalau rebate cukai tadi, jika dia punya pendapatan bercukai ini kurang daripada berapa tadi? Berapa ribu? Berapa ribu tadi dia kena kurang? Apa 50,000 35,000. Ah, ini besar daripada kan. So kalau dia kurang RM 35,000 baru dia dapat rebate cukai. Okay. Baru dia punya cukai pendapatan ni tolak berapa ratus tadi? Rebate cukai berapa ratus boleh tolak? Dia boleh tolak 400. Okey, rebate cukai boleh tolak 400 lagi. Okey. Boleh ya? Cukai ialah tolak di perbandingan pertahun. Rebate cukai tu ialah kita tolak bila kita dah kira cukai pendapatan. Okey. Encik Jamal boleh tolak 400 lagi tak? Encik Jamal. Encik Jamal ni soalan untuk Encik Jamal ni dia boleh dapat tak rebate cukai? Dia dapat tak rebate cukai? Tolak lagi 400.
sangat dia dapat. Mana mana yang tahu dia dapat? Dia dapat ke tak dapat? Cuba tengok yang tulisan merah dekat atas tu. Pendapatan kurang daripada 35,000. Sekarang pendapatan dia berapa ribu? Besar ke kecil? Nah, ini ya. Besar ke kecil daripada ini? Besar. Besar. So dia dapat tak rebate sekarang? Tak dapat. Ah, tak dapat. Sebab tu kita dekat B, kita tak tolak 400. Faham tak? Ya. Yeah. Ah, kalau kat dia Encik Jamal punya pendapatan bercukai 35,000 ke bawah, dekat B ni kita boleh minus 400. Okey. Sekarang Encik Jamal ini gaji dia besar. So dia tak boleh dapat rebate cukai. Okey, ingat ya, gaji besar tak dapat rebate cukai. Okey. Soalan seterusnya, macam mana nak bagi Encik Jamal kurangkan cukai pendapatan yang perlu dibayar? Ha. Tengok, dia punya cukai pendapatan yang mana tadi? Dia kena bayar RM3,020. Okey, RM3,020.20 dia kena bayar. So soalan dia macam mana dia nak kurangkan dia punya cukai? Macam mana dia boleh bayar pada LGDN dengan sedikit saja, tak perlu bayar sehingga 3,000. Apa yang dia boleh buat? Tadi apa? Emerald. Dia boleh buat apa Emerald? Dapatkan ni. Mana kan dia tahu dia boleh buat apa? Ha, kamu rasa kamu nak buat apa? Boleh kurangkan cukai? Tadi kan dah cakap kalau kerja boleh apa? Ha, sambung? Kamu dah kerja, lepas tu kamu ingin sambung belajar, so kita boleh bayar cukai. Bayar apa? Tadi ini education. Kita boleh bayar yuran belajar. Okay, faham tak? Scholarship kita tak dapat, bukan scholarship tu kita tak dapat lain. Scholarship tu orang sponsor you. Sekarang you yang kena bayar sendiri. You kena bayar sendiri. Tujuan dia untuk supaya kita tak perlu bayar dekat LHDN banyak. Okay. Okay, so contoh lain ialah kamu beli apa? Insurance. Ah, beli insurance lagi. So insurance tadi, harga insurance dia boleh sampai 7,000 kan? Ya. Yeah. Ah, tapi dia baru sampai 6,860. Ah, so dia boleh tambah insurance lagi. Dia beli insurans lagi atau apa, sambung belajar dan bayar yuran pengajian. Okey, yuran inilah belajarlah. Lepas tu dia juga boleh buat apa tadi, selain tu banyak duit kita kena buat apa? Derma.
Derma, betul. Derma. So, kita bolehlah tulis dia derma. Atau beri hadiah. Ataupun sebab dia orang Islam, dia orang Islam, dia bayar zakat tadi 800 kan. So, kita boleh cakap kat dia, tambah bayaran zakat lagi. Okay. Faham? Maksudnya apa saja yang dekat depan dekat pelepasan cukai ni, apa, ada derma, suruh dia boleh tambah lagi sampai dia maksimum, sampai dia tak boleh tolak lah. Okay. Next. Tengok sini Encik Ravi. Dia, yang ini cukai perkhidmatan eh. So dia perkhidmatan tu apa ni? Dia kita guna elektrik. Okay. TNB pun ada cukai. Okay. So berapa ringgit dia kena bayar? Carilah harga QRS. PQRS. Okey, Encik Rabi menggunakan P kilo watt jam. Kilo watt jam eh. Elektrik pada bulan April. So berapakah ni yang dia dah guna dalam sebulan itu? Dalam bulan April tu. Nak tambah yang mana? Kita tengok jadual tu. Kita nak kira yang belah mana? Blok tarif ke blok prorata? Blok tarif ialah blok yang sebenar. Blok prorata, blok apa tu, tenaga elektrik yang kita guna pada bulan tersebut. Okey, ni kamu belajar dulu dekat KH ni. Kamu dah lupa ke? KH, dulu kamu ambil KH kan? Ke RBT? RBT je bu. RBT, tak tahu lah saya RBT ada belajar ke tak. Kalau dulu, kalau KH memang belajar kira meter elektrik. So yang ini contoh, kalau kamu guna sikit, kamu hanya duduk dekat blok pertama. Okey, yang 200 ni. Kalau kamu guna, contoh kamu guna 300, kamu dah masuk dekat blok yang kedua. Okay, so kamu kena bayar ni lah, dua harga ni lah kamu kena darab, betul kamu tambah. Tapi Encik Ravi telah guna sehingga blok yang keempat. Okay. Blok yang keempat, tapi blok keempat dia tak guna maksimum sehingga 300. Dia hanya guna sehingga 150. Okey, so total berapa dia dah guna dalam bulan itu? Kamu tambahlah 200 tambah 100 tambah 300 tambah 150. So berapa kilowatt jam dia dah guna? Ah, 250. 250. Faham tak maksud saya ni? 200, 100, 300, 150 tu maksud dia apa? Yang dia guna. Dia guna, betul. Maksudnya kalau dia guna 750 ni, bermaksud dia kena pecahkan kepada 200. Inilah pecahan dia lah, 200, 100, 300, selebihnya masuk blok yang keempat ni. Kalau dia guna lagi, contoh kalau dia guna 1000, so dia akan ni lah, ada blok yang kelima lah. Ikut blok dia ada berapa, saya tak ingat kalau TNB ada berapa dia punya ni. Kalau lebih saja dia masuk dekat yang terakhir ni ke, ikutlah. Ikut dia punya jadual eh. Okay, sekarang kita kira 100 darab
0.334 dapat Q. Okay. So kamu kira sekarang Q sama dengan 100 darab 0.334 dapat apa? Lepas tu darab R pula 300. Ah, 33.4. 33.40 sen. R? Ah, sekejap. R. 154.8. Okay, S? RM81.90. Okay, so sekarang ni dah kita settle. Sekarang dia suruh kira berapa ringgit dia kena bayar. Harga bilik rumah Encik Ravi boleh tambah balik. So harga yang blok pertama RM43. RM60 tambah blok yang kedua RM33.40. Tambah RM15.48 tambah last sekali RM81.90 sama dengan RM. Cuma 174.38 sen. Wow, mahal dia bilik dia. Okay, so harga bilik dia mahal kan? Cecah 100 lebih. So macam manakah dia nak kurangkan bayar bilik? So macam mana dia sebagai pengguna yang bijak dan jujur? Kenapa dia kata bijak dan jujur? Apa maksud dia? Supaya dia dapat menjimatkan elektrik di rumah. Apa yang mak kamu selalu bising atau ayah kamu bising kalau kamu guna elektrik banyak? So apa yang boleh buat supaya kita boleh kurangkan bayar elektrik? Off the stuff that macam mana sekarang tak guna itu kipas, you off sajalah macam tu. Ya, nak tulis ayat lah. Nak tulis apa? Macam nak tulis tu? Macam mana tu ayat MRA? Switch off electronics that you don't use when you, when you are not using. Macam tu lah, saya tak tahu. Switch off. Tutup lampu. Tutup home electric. home appliance. Appliance tu electric kan cikgu? Barang-barang kat rumah lah. If you do not use. Do not use. Lepas tu ataupun kita boleh beli barang. Okay. Beli barang elektrik, home appliance tu yang ada 5 bintang. Saya pernah tengok. Tahu kan? Dekat macam peti ais tu ada stiker 5 bintang ataupun TV 5 bintang. Itu 5 bintang tu untuk apa cikgu? 5 bintang tu untuk apa? 5 bintang. Save energy lah. Maksudnya dia guna elektrik kurang. Faham? Dia guna ini kamu kena tahulah 5 bintang tu apa ialah jimat elektrik. Next time you buy our own house, we're going to find everything. Cikgu, ada soalan. Itu blok tarif itu apa cikgu? Blok mana tadi? Yang tadi. Blok tarif ini ni ialah TNB tentukan. TNB tentukan contoh parking kan. Kamu parking kan? Contoh kamu parking dekat Anyon Bukit Tinggi kan? Ya. Sekali masuk
bukan seringgit macam dulu. Ha, maksudnya kamu ada satu jam pertama RM2, betul Macam tak? macam ayun gitu. Ah, betul Ah, betul, sejam seterusnya dia jadi RM3, betul? ya. Yeah. Ah, samalah macam tu. Ah, contohnya kamu guna tenaga hari tu 500. Bermaksud 200 harga dia yang ini. Bila kamu punya 100, so maksudnya 500 tolak 200, maksudnya kamu ada baki lagi 300 kan? Ya. Yeah. Betul? Ha, so 300 tu mana pergi? Ha, pergi dekat 100, lepas tu dia pergi lagi yang baki tu 200, dia pergi dekat yang blok yang kat sini 200. So harga dia akan berbeza lah bila kamu guna tu. Harga tu apa, naik atau turun macam tu? Ah, yelah, kalau kamu hanya guna dekat blok satu, harga kamu hanya banyak ni lah ataupun kurang. Kalau kamu guna tadi sampai 1000 kan, contoh kamu guna banyak sangat, so maksudnya kamu dah guna sampai blok yang paling tinggi harganya. Nampak tak harga dia tinggi sampai 54 sen, 55 sen. Faham? Faham je. Okay, lagi tadi apa ni? Tak cukup lagi ni. Apa yang boleh dibuat untuk dia jimat selain beli barang apa? Ah, cikgu. Ada satu cikgu, dia orang apa? Apa tu? Letak shilling untuk menjimatkan elektrik. Ada kan cikgu? Dekat mana? Dekat mana letak shilling? Tak pernah dengar tak, pun. Tak cikgu. Saya tengok itu apa? Dalam TV cikgu. Letak tapi shilling. Saya tak tahu itu fake ke atau real. Oh, I think it's fake lah. Ya. Yeah. Habis tu, macam mana dia shilling tu letak dekat mana? Macam ni cikgu, okay. Sekarang apa rumah tak ada elektrik. Ya, rumah tak ada elektrik. Ada satu apa, ada satu tu tabung lah. Dia pun macam elektrik juga. Kita apa, letak shilling 50-50 sen. Nanti elektrik tu datang macam apa, macam lima itu saya pun tak tahu cikgu. Itu ada satu apa, ada menjimatkan apa tu, apa elektrik. Okey, lain-lain ada guna aircon. Kalau nak guna aircon macam mana? Aircon okey, agak akan tinggi. Betul kan? So kalau takkan nak letak shilling, boleh ke shilling tu tadi dapat kurangkan tu, kita panas kan? Duduk Malaysia pula tu kan? Itulah. Okay. So kita, maksudnya kita hanya ni lah, bila aircon tadi tu boleh guna. Tapi kita kata apa? Cikgu, bateri ada kan cikgu? Bateri. Aircon ada bateri? Tak. Macam apa? Ada bateri macam di pasar malam. Ada bateri itu. guna itu generator. Generator, ya. Itu. Kalau duduk, tapi bising lah. Kalau duduk ada rumah. Cikgu. Ada lagi satu. Tapi generator tu bising lah. Adakah lagi satu yang tak bisingnya? Mesti ada. Mahal tu. Generator tu bising. Contoh kalau kita pergi camping kan. Kat tandas tu dia pasang generator kan. Supaya kat tandas ada lampu. Macam tu lah. Ataupun apa? Yang pentingnya tu lah, bila kamu ada, kamu guna, kamu tutup. Lepas kamu guna je, kamu tutup lah supaya mak dengan ayah tak bising lah nak bayar bil elektrik mahal-mahal. Okay. Next, kita ada ni. Encik Wong, macam tadi, kita kena kira gaji dia jatuh dekat yang mana. So, Encik Wong dengan isteri dia lah.
So yang ni Encik Wong punya gaji RM70,600, isteri dia RM54,950. Okey, nampak eh? Gaji dia. Yang ni Encik Wong. Encik Wong, yang ni isteri dia. Yang ni kalau dia gabung, okey, dia gabung. Okey, so sekarang kita kena tolak dulu. Daripada atas ni kita tolak, dapatkan apa? Kita kena kira dulu pendapatan bercukai. Okey, kita kena kira pendapatan bercukai. Okey, tolak. Yang join dulu. Yang 125,550, okey, tolak pengecualian, tolak individu, gaya hidup, insurans dengan insurans perubatan, insurans nyawa dengan perubatan. So berapa ringgit dia punya ni? Yang apa, suami punya, suami dan isteri. Suami dan isteri, gabung punya berapa ringgit? So ini semua tambah yang apa, yang kuning tu. Yang tu kan kamu ke bawah. Tolak. Oh. Oh, ini semua tolak. Tolak. Oh. Ni tolak. Ni tolak. Bila ada ni perkataan pengecualian dengan pelepasan, you minus. Tolak. Cikgu tolak yang ni semua. Tolak. Turun ke bawah ni tolak. Saya dah tulis kat bawah ni. Sama juga husband dia pun you minus ke bawah. Jangan ke kanan ke kiri, bukan, dia ke bawah. Yang suami dan isteri tu harga 102,650. RM 10 102,650. 650. Okey, yang suami sahaja? Sekejap cikgu. Yang suami tu apa, 48,920. Ni 48,920, betul lah. Ya. Yeah. Isteri sahaja? 48,920. RM33,760. 33,760. Okay. Dah dapat. Ini pendapatan bercukai. Okay. Kita tengok dekat jadual. Okay. Tengok balik jadual. Okay. Siapa duduk dekat baris apa tu, jadual pertama. Siapa duduk dekat jadual kedua. Siapa duduk dekat jadual yang ketiga. Okay. Tengok. Okay. Kalau dia suami dan isteri, dia RM102,650 kan. So dia duduk dekat sini lah. Yang ni kalau suami dan isteri. Okay. Dia gabung, dia duduk dekat jadual sini eh. Kamu tengok harga dia nanti. Lepas tu kalau suami RM48,920, dia duduk melah mana? Jadual yang mana? RM20,001 ke RM35,001? Yang mana cikgu? Itu suami isteri ya? Suami. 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 Oh, suami duduk dekat RM48,000. Dia duduk dekat mana? So ini apa, 35,000, 50,000. Ya, so suami dekat sini ya. Isi atas. Suami tadi 48,000 apa tadi? 920. Okey, yang ini isteri.
Isteri 33. 76. Okey, campur tadi 10. 2, 6, 5, 0. Okey. So tengok lah. Yang ni harga dia berbeza. So isteri dapat harga yang ini dengan 300. Suami dia dapat harga 600 tambah dengan 800. Kalau dia mereka gabung, nampak tak? Jadi 10,900 dengan kadar cukai dia pun tinggi. Okay, so kita kena kira tiga-tiga tu kena kira asing-asing eh. Kita kira. So kita kena kira jumlah cukai pendapatan. Okay. So kita nak kira Encik Wong dululah. Encik Wong. So Encik Wong tadi, Encik Wong tadi dia ialah harga dia ialah yang RM35,000 pertama. Okey, dia tulis yang betul eh. RM35,000 pertama sama dengan kejap eh. Saya ada call. Hello. Hello. Saya kelas. Kelas. Bye. Okay, sorry. Okay, kita tengok RM35,000 pertama. RM berapa ringgit tadi? RM600. Ni. Baca macam ni. RM600. RM600. Okay, tulis RM600. Lepas tu dia punya jumlah pendapatan tadi RM48,920 tolak dengan RM35,000 pertama, okey. Darab dengan persen. Ni 8. Okey. Darab dengan ni ya, 800. Dapat berapa? Cikgu semua apa 11136. Cikgu. Hello. Hello. Cikgu. Kejap eh. Hello. Okey. Saya punya internet hilang lah dekat ni. Laptop. Distar cikgu, distar saja. Itulah, kejap. Nanti dia tak tahu kenapa. You lost your connection. Internet ada. Kejap tau. Tengah hari ni dia kalau ada orang call lagi. Okay. So,
Selamat saya ada pakai dua device. Ha. Satu device habis saya. Okay, berapa tadi? Berapa ribu? Berapa? Satu, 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 3.6. Satu, satu, tiga, point. Tak cukup. Apa, 3.1, 3.1. Eh, salah. Satu. Ke Satu. terus tiga. Satu. Satu. Tiga. Satu. Lagi satu. Satu. Okey, lepas tu 3.6. Apa, Oh, apa, tiga. 6 pusin lah, 6 pusin. 3.6. Point tiga, Tak, tak, tiga tak, enam. ayo. Tak. Satu, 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 3.60. Okey, okey, betul tak? Ah, betul tu, betul. Money immediate panic. Sorry, sorry. Tak apa Okay, cik. so kita total out. RM 600 plus 1113.60. Soma apa? Seri apa? 171.3.6. 60. 17 ya betul. Satu kan? 171.3.60. Yes. Okay, betul lah. Kita terapat. Okay, next. Ini isteri dia. Wife. Okay, wife. So, dia masuk dekat table satu kan tadi. RM20,000 pertama. Okay. So, RM20,000 pertama. RM150. Okay, lepas tu. Berikutnya 3%. Okay, berikutnya ialah kita tahu 33 7 33 7 60 tolak 20,000 pertama darab 3%. Yang tu apa 5760. Tak, Aha, dah, dah, darab dah. dengan 3%. Darab 3%. Ha, darab terus. Ha. Dapat 172.80. Okay, Emera pun dapat lah, sama. Sekejap, cikgu saya tekan salah. Sekejap. Tekan. Dapat tak? Sama tak? Nanti kita... Dapat. Ah, dapat. Dapat. Sekejap. 33760 dah tolak 20,000 darab dengan 3%. Kenapa saya dapat 412? Oh, iyalah. Saya pun dapat sama macam tu. 412 kan? Money how you got? Money Kandeng tak buat kurungan kot. Dia tak buat kurungan kot. Suruh dia buat. Ya, cikgu. Kira balik. Buat kurungan. Jangan jangan tu nanti tak dapat. Cikgu dah makan ke? Belum. Sekejap habis ni kita makan. Saya dapat. Saya dapat ompas 12.80. Ah, betul betul. Okey, saya dapat salah. Dah. Okey, okey. Tolak tambah. RM 150 tambah dengan RM 402.80. 562.80. Okey, 562.80. Okey, dapat ni. So tadi dia ada dapat rebate, betul tak? Nampak tak rebate dia berapa? 33. Ini ni, oh. Isteri dapat rebate. Dia kurang daripada 35,000 kan? So dia kat sini dia boleh tolak lagi RM400. So dia punya cukai berapa? Tolak 400.
162.80. Okey. So isteri hanya bayar RM162.80. Okey, sekarang kalau dia gabung, okey, gabung suami isteri. So yang pertama punya ialah 100,000. Oh, sorry. 100,000 pertama sama dengan RM 10,600. Eh, 10,900. Okay, sorry. 10,900. Okey, yang ni. Lepas tu dia punya gaji tadi 102,650 tolak 100,000 pertama darab dengan kadar bayaran dia 24/100. 24/100 berapa ringgit? Tolak, buat kurungan tau, 102,650 tolak 100,000 darab 24/100. $636. Okay. So tambah 10,900. Kenapa Emeril? Ada lizard. Ada lizard? Ya, saya pergi rumah. Ada lizard there. Bisa ada printer. Oh, jangan bagi dia masuk dalam air. Nanti minum pening. Cikgu, jawapan 1156 RM 11 tak 11536 11536. Yes. Okey, dah dapat harga. Okey. Ni ya, harga dia cukup. So jawapan B. Antara taksiran cukai bersama atau dan taksiran cukai berisikan, yang manakah lebih sesuai digunakan oleh Encik Wong dan isteri? So jawapan B ni, mana yang kamu rasa lebih murah? Gabung ataupun bayar sendiri-sendiri? Saya bayar sendiri-sendiri. Okay, so cakaplah. Taksiran cukai berasingan. Sendiri-sendiri tu berasingan lah. Berasingan kerana kerana apa? Lebih murah. Lebih murah kerana bayaran akan di apa? Dimurahkan. Betul. Ataupun kita boleh cakap apa? Ayat dia pendapatan yang perlu dibayar lebih rendah. Pendapatan yang perlu dibayar kepada lembaga cukai itu lebih rendah. Kerana bayaran cukai lebih rendah. Okey, dah settle. Kalau rajin kamu tambahlah. Berapa rendah tu? Hanya RM1,713.60 tambah RM162.80. Berapa ringgit? RM1,713.60 tambah RM162.80. So kamu tulislah sini. RM 1000 RM876.40. Dapat tak? Dapat. Kamu tambah yang suami dengan isteri. Tambah yang ini. Yang ini tambah ini.
Okay. Okey, itu saja hari ini. Nanti Terima cikgu saya kasih. dalam grup. Baik. Okay, thank you cikgu. Thank Cikgu, you. Thank you cikgu. Jom makan. Makan. Yeah, the lunch hour. Okay, thank you. Bye. Bye bye. Cikgu, bye.